tahun 2022 ini adalah tahun yang cukup bermakna untuk PTPTN kerana kita menyambut ulang tahun ke-25 penubuhan PTPTN. Sudah semestinya PTPTN ingin menyambut perayaan ini bersama pelbagai pihak. Kenapa kita memilih Sina Harian untuk bekerjasama? Kerana kita percaya bahawa Sina Harian yang telah pun lama berada dalam masyarakat mempunyai golongan pembaca dan pengikutnya yang tersendiri, yang mana golongan inilah menjadi buruan sasaran untuk program ini. Peraduan shortnya 25 tahun PTPTN ini kita adakan melalui dua kategori, iaitu kedua-dua platform akhbar Sina Harian. Untuk media cetak, kita ada sebanyak 3 siri yang bermula pada 30 November sehingga 16 Disember. Jadi mereka perlulah mengikuti akhbar ataupun mencari akhbar Sina Harian pada tarikh berkenaan. Seterusnya mendapatkan keratan akhbar, menjawab soalan dan membawa keratan akhbar itu ke karnival yang kita adakan pada 17 Disember nanti. Dan seterusnya melalui platform kedua, iaitu platform digital, pembaca-pembaca Sina Harian boleh mendapatkan maklumat ataupun scan melalui saluran Sina Harian digital. Dan seterusnya pembaca perlu mengisi maklumat peribadi sebelum mereka meneka logo 25 tahun PTPTN yang tersembunyi, dan seterusnya menjawab 9 soalan umum yang disediakan. 25 pemenang akan menerima ganjaran tunai dalam bentuk akaun simpan SSPN Prime serta barangan eksklusif daripada PTPTN dan Sina Harian. Karnival PTPTN Sempoi Bak Hang merupakan salah satu pendekatan PTPTN dalam usaha PTPTN untuk mendekati masyarakat secara on ground. Jadi program ini akan diadakan di Pejabat PTPTN Negeri Pulau Pinang pada 17 Disember 2022. Sudah pastinya PTPTN dan juga dengan kerjasama Sina Harian sendiri akan menyediakan pelbagai aktiviti yang menarik kepada pengunjung-pengunjung yang hadir. Yang pertama, seperti yang kita maklumkan tadi, kita akan menunggu 50 orang pembaca ataupun peserta peraduan shortnya 25 tahun PTPTN untuk mereka menerima hadiah sebanyak RM100 dalam simpan SSPN Prime. Dan seterusnya, bagi mereka juga 30 yang terawal akan layak untuk menyertai aktiviti yang disediakan oleh tim Sina Rovers dan juga akan menerima akaun simpan SSPN Prime sebanyak RM30. Pengunjung-pengunjung karnival biasanya, selain daripada mereka ingin mengetahui tentang perkhidmatan PTPTN, mungkin tentang simpanan, pinjaman, bayaran balik serta perkhidmatan yang lain, sudah tentu mereka ingin menikmati aktiviti-aktiviti menarik yang disediakan. Antara yang kita sediakan adalah terutama untuk kanak-kanak, pertandingan mewarna, puzzle, pertandingan action song, pertandingan fashion show dan juga persembahan badut. Selain daripada itu, untuk golongan dewasa sebenarnya juga kita ada juga kaunter daripada rakan-rakan strategik, iaitu kita ada pembukaan kaunter agensi lain seperti Bank Negara Malaysia, kaunter KWSP, klinik kesihatan, kaunter Jabatan Akaunter Negara, Jabatan Pengangkutan Jalan dan juga produk makanan seperti A&W. Kita juga akan dihiburkan dan dapat beramah mesra dengan dua orang selebriti jemputan, iaitu Azrul Raja Lawak dan juga Mamak dari Kumpulan Putih. Saya mengalu-alukan penyertaan masyarakat di luar sana, khususnya pembaca Sina Harian dan pendeposit PTPTN, untuk sama-sama menyertai dan memeriahkan peraduan yang menawarkan hadiah akaun simpanan dengan nilai keseluruhan RM15,000. Kami di pihak Sina Harian akan bergerak seiring untuk menjayakan promosi peraduan ini secara besar-besaran, dan kami yakin peraduan ini bakal mendapat sambutan hebat daripada orang ramai. Sejak 6 tahun yang lepas, PTPTN have been a very good strategic partner dengan kita. Dia punya kepercayaan yang diberikan untuk melaksanakan kempen-kempen diorang, peraduan diorang has always been executed according to diorang punya expectations lah. And diorang pun merupakan satu agensi yang they always want something new, they always want something relevant, they always want something baru yang close dengan audience-audience kita. And pendapa-pendapa diorang adalah pembaca-pembaca kita. That's why kita punya kerjasama, kita punya hubungan berterusan hingga tahun ke-6 ni. So we're looking forward not just for this shortnya 25 tahun PTPTN ni, tapi untuk kolaborasi-kolaborasi peraduan-peraduan yang kempen-kempen yang akan datang. Mom, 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 mom.